Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 9 September ini bagi keputusan permohonan Datin Seri Rosmah Mansor untuk menggugurkan Datuk Seri Gopal Sriram daripada ketuai pasukan pendakwaan kes projek hybrid solar yang dihadapinya. Isteri bekas Perdana Menteri itu turut mengemukakan permohonan mengisytiharkan prosiding kes rasuahnya terbatal. Hakim Muhammad Zaini Mazlan menetapkan tarikh itu selepas mendengar hujah pihak pendakwaan dan peguam-peguam yang mewakili Rosmah. Sebelum itu, Sriram berhujah pelantikannya selaku pendakwa raya bermula 30 Ogos 2018 adalah sah. Ini kerana Seksyen 50(B) Akta Tafsiran 1948 Palang 1967 menyatakan mana-mana badan boleh melantik individu yang sesuai secara kebelakang untuk melaksanakan tugas. Pada ketika ini, kes terhadap Rosmah berkaitan projek hybrid solar bernilai RM1.25 bilion bagi 369 sekolah luar bandar di Sarawak di peringkat bela diri.